Dek, cuma tanya dek. Sabang tadi, daripada depan sampai ke belakang tadi, duk pusing-pusing cari bahagian sukan. Ha? Nak beli baju sukan, nak beli seluar sukan ni. Ha, kat mana bahagian dia? Eh, nampak apa? Mesti lah nampak. Hai, ingat buta tadi. Eh, tak adalah sampai buta. Ada, bang. Saya rasa lah kan, bang. Daripada hujung ni, sampai lah hujung sana tu, saya rasa bahagian spot je semua, bang. Tak nampak lah, dik. Itulah. Tadi duduk pandang-pandang mulut tu, tak duduk diam, tak pandang-pandang pula ni. Lain kali, bang. Kalau abang nak cari baju, abang jangan pakai mulut, pakai mata tau. Tak apalah, abang cari dulu. Ni banyak pilihan. Saya nak pergi kemas dulu, apa-apa abang panggil lah. Okey, terima kasih. Okey, bang. Hei, mulut. Mata lah. Hei, apa lah. Haa.